Assalamualaikum, ni Kelly dengan Abang Dani duduk tengok tanah pokok pokok lima. Buat sejarah ni, buat sejarah. Tengok Dani duduk jiru pokok lima. Nanti 10 tahun lagi boleh makan hasil lah ni. Dani. Yang ni duduk kemar-kemar baju. Kemar-kemar baju. Tanah lagi sepokok lagi abang. Ukur 10 meter. 10 meter, 3 meter. Macam mana nak ukur 3 meter? 3 langkah. Bukan gitu, langkah biasa. Langkah biasa, langkah biasa. Daripada pokok ni. Ha. Dia ke situ? Tu. Tu. Ha. Buka buka. Tak tak. Kali tu nanti tak cantik nanti tak sama. Okey, ni dah kali kedua dah makan ni daripada pagi tengah hari. Ni orang duk cuci kasut, kasut lelak-lelak. Baby kentai-kentai putih tidur pulak ke? Dia dah makan dah. Ni anak paling nakal ni, paling nakal. Suara dia tak boleh macam tu, nanti kena semua kena tangan suara tu, kena pusing. Kasih macam gitu. Oh, ni pencakur-pencakur ni. Pencakur-pencakur. Pembersih-pembersih nak kurus. Marjan dulu cuci ke pondok. Kita repair. Kita nak kita tengok orang atas pula dia buat gapo. Ngulur ke? Duk mengemas. Cuaca ini teramat-amat sejuk. Mana tu kek gosok? Bagi antik je tu. Mengguk-mengguk. Jom kita turun bawah. Ini proses-proses membersih.
Ni zaman zaman muda ni, Kelis. Kelis zaman muda. Nanti 10 tahun lagi dia boleh tengok kat YouTube. Masa tu saya dah jadi jutawan hartawan YouTuber. Ha. Inilah kisah hidup Kelis dengan Danis. Ha. Ni Cik Ros. Nanti mana tahu takut Cik Ros pergi esok kena cucu-cucu Cik Ros. Kan? Juno masa tu krempuk dah. Krempuk dah masa tu Juno. Pergi tak? Kau kena sejung. Jiu ke bang? Mana ke? Tu ambil cok dengan ciru. Entah. Ni yang panggil tanah kau. Macam tu bang aku belakang cok tu. Waktu tu kata kalau itu payah-payah bang belakang cok. Haa gitu. Oh panda pun. Nanti masa di sini tu kena jaga bang dah ni. Nanti jiru bagi jiru nanti. Esok jiru. Haa jiru. Jom kita start sana pulak. Mana ni Pakcik Salong? Mana tahu tak aku Azim nak tengok lagi rana tu aku. Inilah Pakcik Salong. Ni proses kita nak tanah serah. Pokok serah. Tanah serah ni Dani dengan Kelly tanah serah. Tahulah jadi gaprio. Jangan jadi kunyit sudah. Ni kanak-kanak yang dilatih bekerja. Biar raja-raja gitu macam Abah Dani. Abah Kelly hilang dah, kenapa pakai hidung? Ni Alila. Alila, Suha, Nia, manja. Dia ngecat. Nanti besar-besar saya boleh tengok kat dalam YouTube. Buah dia ni. Ni buah dia. Ni pelipat baju. Ni pelipat baju. Pelipat baju. Ni Maya sana tu antara ular yang paling besar. Oh ular ni. Yang tu
Ini tukang, tukang yang paling mahir kali tukang. Ini cik itu. Madi. Ini jambu. Saya kan, masih lebih lagi, apa lagi kita kasih, kamu butuh saya.